Welcome back to my channel. So hari ni 19 bulan, I baru post video 3:30 tadi. So I akan buat lagi video sebab barang ni baru sampai, tahu tak? Sebenarnya ni barang Syahirul Akhil, boyfriend I. I heran lah, dia duk kerak sangat beli barang online apa tau. Sampai tak berhenti-berhenti sampai ke rumah ni. Lepas tu kali ni buat I rasa macam nak buka lah barang ni sebab barang ni besar gila. 7 kilo I baca kat sini. Han beli datang apa? Tu dia tak tahu pergi barang ni sampai, so I akan buka dulu baru I habak kat dia apa benda. I macam nak marah dia. Awak yang beli ni lah, besar sangat ni. Sampai kat rumah 7 kilo. So marilah kita buat unboxing gitu. Allah. Payah kan nak buka ni. Nampak tak I nak buka? Tak, I ubah kamera MacBook dulu ni. Kut-kut lah tak nampak ni. Sebab rasa macam bawah ni gelap. Tapi tak ada tempat link lah. Ni video ni. Ni tak dibuka pula dah buat ni. Payuh lah nak buka barang ni. Weh, nampak dah apa? Nampak dah apa? Okay. Ni adalah ring light. Atas ni I tahu dah, tripod. Hello Syahirul, I tak salah curi-curi buka barang. Kenapa you beli tripod? Tapi duduk pasal-pasal ingat dia beli kat I, rupanya dia beli kat dia. Eh, kita call dia. Dalam beg. Tu. So. Okay, sebenarnya I tahu dia beli barang, tapi I tak tahu dia beli apa. Sebab hari tu dia post story dekat IG, memang barang daripada China lambat lah. Betul macam dia tak bagi tahu apa-apa sebab barang tu dah seminggu tau. Betul macam dia tak bagi tahu apa-apa pun dia beli. Betul I betul masa. You beli apa? Dia cakap ada. Betul macam dia mesti beli benda yang saya tak bagi beli kan. Sebab saya selalu marah dia nak beli benda-benda meratu. Kuih besar lah. Dia beli kat saya apa? Saya beli kat saya. Saya beli je lah. Wow. Dah hari tu. Tak kot dia beli kat saya kan. Sebab saya macam drop him sikit. Saya cakap kat dia. Ha, I nak ring light lah, senang lah nak buat video kalau gelap hampa tengok macam ni kan. Senang lah kalau I nak buat video. Lepas tu kan dia kata, tak payah nak beli lagi. Lepas tu I macam nak beli ke. Lepas tu I tiap hari dia hantar gambar screenshot kan. Size 26cm lah apa. Lepas tu dia tiba-tiba cakap, tak payah nak beli lagi, nantilah beli. Lepas tu tiba selamnya hari kan. Duk asyik teringat kita bila kita tak beli, kita duk teringat kan. Lepas tu kan I macam fikir lirik dia. Nak beli boleh tak? Macam best dan macam trusted dia. Sebab tengok feedback pun orang cakap okey lah. Lepas tu dia kata, macam mana kalau sampai tak okey lah. Tak. Lepas tu dia cakap, tak apalah, nanti-nanti je lah pergi beli kat kedai tu kan. Lepas tu dia kata, ha betul, nanti je lah pergi beli kat kedai. Senang boleh tengok. Sekali orang gedebuk depan muka hang. Ni dia punya charger kot. Charger lah kan, bodoh. Ni bola yang untuk tripod kot. Ni untuk letak phone. Lepas tu ni dia punya cover untuk ni. Cuba nak air pasang tau. Tak payah kot no. Lambat dah tak kerti pasang. Nak pergi jadi kot link. Tak ada air pada beli guna berpuluh tu. Beli guna sehari. Tak ada guna pun. So ni air tripod dia besar kot tripod dia. Air harap tripod dia tak ngok-ngik. Kalau tripod kan, hampir sentuh, tuik, patuh.
dia tinggi tapi apa kaki dia macam macam ni. Kau boleh adjust kat sini. Lagi lingkuk eh. Ah, boleh adjust kat sini. Hampa ingat aku bodoh kah? Aku cerdik kat dah. Bapak datang ni. Kita kunci dah kat sini. Alah senang. Jangan suruh pasang tak lagi, jadi kot lain. So, I tak tahu lah dia beli kat mana, jangan tanya I. Sebab korang nak buat surprise lah aku. I surprise dengan si. Tapi tak tahu lah saya akan tanya dia balik. Dia beli kat siapa. Lepas tu atas ni nak pasang apa? Mana dia tak set nak tahu. Okay, atas ni bagi lah rendah sikit, orang tak nampak. Macam mana ni? Okay, kita bagi rendah lah. So ni adalah benda yang nak pasang atas ni. Tu nak pasang ni. Lepas tu kat tepi ni nak kunci apa? Tak tahu nak kunci. Sikit. Haa gitu. Nampak habis terap-terap aku. Tu ada reflection tu. Nampak. Seronok kami. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the like button. I love you guys.